Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Nora. Hari ini Cikgu akan memperkenalkan nombor 1 hingga 5. Jom adik-adik sebut bersama-sama. 1 1 1 2 2 2 3 3 3 4 4 4 5 5 5 Jom ulang balik bersama cikgu. 1 1 1 2 2 2 3 3 3 4 4 4 5 5 5 Jom menyanyi bersama cikgu lagu nombor 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Mari kawan kita mengira angka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Mari kawan kita mengira angka 'Kay, bye. Assalamualaikum.